Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terus bersama saya Amira Shasha dalam 15 minit MMTV edisi 20 Jun 2024. Kita ke berita utama. Lawatan bersejarah Perdana Menteri China Li Xiang ke Malaysia bagi memperingati Jubli Emas hubungan diplomatik kedua negara membawa kepada pertukaran 11 memorandum persefahaman MOU antara Malaysia dan negara itu dengan jumlah potensi pelaburan sebanyak RM13.2 bilion. Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI dalam satu kenyataan berkata MOU itu mencerminkan keyakinan berterusan komuniti perniagaan China terhadap kekuatan dan kemampanan hubungan diplomatik antara dua negara ini selain menekankan kedudukan Malaysia sebagai salah satu rakan pelaburan dan perdagangan utama China di rantau Asia Tenggara. MOU utama membabitkan beberapa agensi di bawah MITI termasuk Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MIDA, Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia MATRED dan Bank Eksport Import Malaysia Berhad Exim Bank Malaysia. MOU yang lain pula dimeterai antara syarikat Malaysia dan China bagi memperkukuhkan kerjasama dalam sektor bernilai tinggi seperti minyak dan gas, tenaga, pendidikan dan latihan pendidikan teknikal dan vokasional, pertanian, otomotif serta perkhidmatan utiliti. Pertukaran MOU itu turut disaksikan oleh Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Malaysia Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dan Menteri Perdagangan China Wang Wentao. Sebuah pesawat penerbangan Malaysia Airlines MAS yang dalam penerbangan ke Kuala Lumpur membuat pendaratan cemas di lapangan terbang Hyderabad, India. Pesawat yang membawa lebih kurang 100 penumpang itu dikatakan mengalami masalah teknikal pada bahagian enjin sehingga mengakibatkan percikan api berlaku. Menerusi laporan Times of India, pesawat penerbangan MH199 itu berlepas dari Hyderabad pada 12.45 pagi tadi menuju ke tanah air namun terpaksa berpatah balik untuk melakukan pendaratan cemas. Difahamkan semua anak kapal dan penumpang dilaporkan dalam keadaan selamat dan sehingga kini media masih menunggu kenyataan rasmi daripada pihak MAS berkenaan insiden ini. 6 lagi kematian jemaah haji Malaysia direkodkan sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan seramai 14 orang setakat ini. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Mohd Naim Mohtar, kematian membabitkan jemaah tahun ini turut mencatatkan peningkatan. Sementara itu, menurutnya antara punca kematian jemaah tersebut adalah disebabkan sakit jantung, paru-paru berair serta jangkitan kuman dalam darah. Tambahnya, petugas lembaga tabung haji juga telah memaklumkan hal berkenaan kepada waris yang berada di tanah air. Di samping itu, jumlah pesakit jemaah haji Malaysia menerima rawatan terus meningkat kepada 93 orang manakala 11 daripada mereka ditempatkan di Hospital Arab Saudi dan 82 lagi di Pusat Rawatan Tabung Haji Mekah. Seorang kanak-kanak perempuan berusia 5 tahun meninggal dunia setelah dilanggar sebuah van sekolah di Jalan Suria Bandar Seri Alam Johor Bahru semalam. Ketua Polis Daerah Seri Alam Superintendent Mohd Suhaimi Ishak berkata kemalangan dipercayai berlaku semasa pemandu van sekolah seorang wanita warga tempatan berumur 50 tahun menurunkan mangsa bersama abangnya yang berusia 6 tahun di hadapan rumah. Tambahnya akibat kemalangan tersebut, mangsa mengalami kecederaan parah dan pemandu terlibat kemudiannya turun dari kenderaan berkenaan sebelum segera memaklumkan kejadian kepada ibu mangsa. Mangsa kemudiannya dibawa ke klinik kesihatan Masai untuk menerima rawatan. Bagaimanapun, mangsa disahkan meninggal dunia oleh pegawai kesihatan. Utusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catatan kosong, hartanah, tender, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka deutusan.com.my. Kita kembali lagi, polis mengesahkan menerima laporan daripada seorang wanita yang mendakwa dipukul suaminya di sebuah premis hotel di Port Dickson dengan video kejadian itu turut tular dalam media sosial sejak semalam. Ketua Polis Daerah Port Dickson, Superintendent Aidil Shah Muhammad berkata, pihaknya mengesan video tular berdurasi 31 saat memaparkan seorang lelaki memukul seorang wanita di sebuah bangunan hotel.
Katanya siasatan mendapati kejadian tersebut berlaku kira-kira pukul 9.50 pagi pada 24 Mei lalu di sebuah hotel dan pergaduhan tersebut melibatkan sepasang suami isteri. Punca kejadian berlaku dipercayai kerana lelaki itu telah berlaku curang dan mangsa telah mengalami kecederaan di bahagian pipi dan sakit di beberapa anggota badan. Tiada yang berubah, cuma dia bukan milikku di dalam Islam. Itu merupakan luahan bekas suami kepada pelakon popular Nora Danish selepas pasangan itu sah bercerai di Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan semalam. Terdahulu, Nadim Nazri melafazkan talak satu terhadap Nora di hadapan Hakim Syari'i Abdul Fattah Datuk Kamarudin pada jam 8.34 malam tadi. Sementara itu, Nora ketika ditemui media memberitahu dia berharap tiada spekulasi yang akan ditimbulkan berkaitan perpisahan ini, memandangkan dia mahu anak-anaknya hidup dalam keadaan tenang. Pada 29 April lalu, Nora mengejutkan peminatnya selepas mendedahkan rumah tangga dengan Nadim yang dibina sejak 2017 bergolak. Nora dan Nadim mendirikan rumah tangga pada 30 Mac 2017 dan dikurniakan seorang anak lelaki, Muhammad Nikail, yang berusia 6 tahun. Beralih ke berita dunia, jumlah kematian jemaah haji tahun ini meningkat kepada lebih 900 orang ketika cuaca panas ekstrim terus melanda Arab Saudi. Menurut pengiraan media antarabangsa, angka itu menjadi bilangan kematian yang dilaporkan setakat ini meningkat kepada 922. Seorang diplomat memberitahu pegawai Mesir di Arab Saudi telah menerima 1,400 laporan tentang jemaah haji yang hilang, termasuk 600 kematian. Manakala seorang lagi diplomat Arab memberitahu pegawai Jordan sedang mencari 20 jemaah haji yang hilang, manakala 80 lagi yang pada mulanya dilaporkan hilang kini ditemui berada di hospital. Pada musim haji tahun lalu, lebih 200 jemaah haji dilaporkan meninggal dunia dengan kebanyakan mereka dari Indonesia. Sebuah kereta Mercedes-Benz dan truck pickup membawa daging babi segar terlibat dalam kemalangan di daerah Sampran dalam wilayah Nakhon Pathom semalam. Nahas berdekatan sebuah persimpangan itu mengakibatkan 8 orang cedera, manakala daging haiwan tersebut bertaburan di atas jalan raya dengan sebahagiannya melekat pada bonet Mercedes-Benz. Menurut laporan, pasukan penyelamat turut memberikan pertolongan cemas di lokasi kejadian sebelum membawa semua mangsa yang cedera ke hospital berdekatan. Menurut siasatan awal, pikap itu berhenti di lampu isyarat sebelum dilanggar kereta mewah tersebut di bahagian belakang. Kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Merangkumi sektor hartanah, perniagaan, kewangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita kembali lagi beralih ke berita ekonomi. Kementerian Kewangan telah meluluskan sebanyak 100,000 permohonan bantuan tunai subsidi diesel di bawah inisiatif Budi Madani. Menteri Kewangan 2 Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata matlamat penyasaran subsidi diesel adalah untuk menumpukan bantuan kepada sektor yang layak dan golongan masyarakat yang memerlukan. Amir Hamzah turut berkata kerajaan komited untuk menyalurkan bantuan tunai Budi Madani bermula pada bulan permohonan dibuat. Jelasnya lagi, seramai 30,000 pemohon telah menerima bayaran bantuan tunai pada 10 Jun lalu, diikuti 46,000 pemohon yang menerima bayaran pada hari ini. Seterusnya, pemohon yang layak akan menerima bantuan RM200 secara bulanan melalui akaun bank masing-masing atau mendapatkan bayaran tunai di kaunter-kaunter bank simpanan nasional. UEM Agenta Berhad menjadi salah satu daripada 5 syarikat di rantau ini dalam kategori industri perkhidmatan penyumberan luar terpelbagai Diversified Outsourcing Services yang tersenarai dalam terbitan Julung Kali 500 Fortune Asia Tenggara. Penyenaraian itu sekaligus menonjolkan pertumbuhan dan sumbangan ketara syarikat di rantau ini. Jumlah pendapatan untuk kelayakan penyenaraian adalah RM2.169 bilion yang mana di antara 89 syarikat Malaysia yang disenaraikan, UEM Agenta berada pada tempat ke-65 berdasarkan hasil serta tempat ke-72 dan ke-74 masing-masing berdasarkan aset dan keuntungan. Pengarah urusan UEM Agenta,
Syarunizam Samsudin berkata dengan pengiktirafan ini, syarikat telah menyertai kumpulan elit yang diiktiraf di bawah franchise Fortune 500 yang merangkumi Fortune 500, Fortune Global 500, Fortune Europe 500 dan Fortune China 500. Terus ke berita sukan, Konfederasi Bola Sepak Asia AFC mengesahkan penyertaan dua kelab Liga Malaysia Liga M, Johor Darul Takzim JDT dan Selangor FC untuk mengharungi kempen Liga Juara-Juara Asia Elite ACLE dan ACL 2 pada musim 2024-2025. Skuad Harimau Selatan meraih slot automatik pada kejohanan baharu anjuran AFC itu selepas bergelar juara Liga Super buat kali ke-10 berturut-turut musim lalu. Sementara Selangor FC pula yang di bawah kendala Nizam Jamil akan bersaing pada kempen ACL 2 selepas muncul naib juara Liga Super musim lepas dan akan bersaing dengan 3-1 lagi kelab hebat di benua Asia. Menurut kenyataan yang dikeluarkan AFC semalam, setiap pasukan ACLE akan menerima wang penyertaan minimum sebanyak RM3.8 juta dan juara perlawanan pula akan membawa pulang wang sebanyak RM56.5 juta. Denmark sekali lagi berdepan aksi sukan menentang England dalam saingan kumpulan C Euro 2024 di Deutsche Bank Park tengah malam ini selepas terikat satu sama ketika bertemu Slovenia Isnin lalu. Justeru pemain pertahanan Danish Dynamite, Jannik Vestergaard menggesa rakan sepasukan supaya tidak hilang kepercayaan diri meskipun berdepan England yang dianggap antara pasukan pilihan pada edisi kali ini. Pemain Leicester City itu percaya mereka akan berdepan aksi cukup sukar dan perlu melakukan segala-galanya bagi memastikan tiga mata menjadi milik mereka, seterusnya mencerahkan peluang mara kepusingan kalah mati. Vestergaard turut menjelaskan benteng pertahanan perlu bersedia untuk merantai pergerakan penyerang berbisa The Three Lions Harry Kane yang pastinya diletakkan sandaran merobek pintu gol Denmark. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Jumaat 21 Jun 2024. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Amira Syasha. Assalamualaikum dan jumpa lagi.